أستغفر الله إن الله كان توابا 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 أستغفر الله إن الله كان تواباً، أستغفر الله إن الله كان تواباً، أستغفر الله إن الله كان تواباً، أستغفر الله إن الله كان كان توابا أستغفر الله إن الله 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 كان توابا استغفر الله ان الله كان توابا استغفر الله ان الله كان توابا استغفر الله ان الله كان توابا استغفر كان توابا أستغفر الله إن الله كان توابا بسم الله الرحمن الرحيم أستغفر. وأنزلنا إليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه من الكتاب ومهيمنا عليه فَاحْكُم بَيْنَهُم بِمَا أَنزَلَ اللَّهُ وَلَا تَتَّبِعْ أَهْوَاءَهُمْ عَمَّا جَاءَكَ مِنَ الْحَقِّ لِكُلٍّ جَعَلْنَا مِنكُمْ شِرْعَةً وَمِنْهَاجًا وَلَوْ شَاءَ اللَّهُ لَجَعَلَكُمْ أُمَّةً وَاحِدَةً وَلَكِن لِّيَبْلُوَكُمْ فِي مَا آتَاكُمْ فَاسْتَبِقُوا الْخَيْرَاتِ إِلَى اللَّهِ مَرْجِعُكُمْ جَمِيعًا فَيُنَبِّئُكُم بِمَا كُنتُمْ فِيهِ تَخْتَلِفُونَ وَأَنَحْكُمَ بَيْنَهُم بِمَا أَنزَلَ اللَّهُ وَلَا تَتَّبِعْ أَهْوَاءَهُمْ وَاحْذَرُهُمْ أَن يَفْتِنُوكَ أَن بعض مَا أَنزَلَ اللَّهُ إِلَيْكَ فإن تولوا فاعلم أنما يريد الله أن يصيبهم ببعض ذنوبهم وإن كثيرا من الناس لفاسقون أفحكم الجاهلية يبغون ومن أحسن من الله حكما لقوم يوقنون يا ايها الذين امنوا لا تتخذوا اليهود والنصارى اولياء بعضهم اولياء بعض ومن يتولهم منكم فانه منهم ان الله لا يهدي القوم الظالمين فترى الذين في قلوبهم مرض يسارعون فيهم يقولون نخشى يقولون نخشى أن تصيبنا دائرة فعسى الله أن يأتي بالفتح أو أمر من عنده فيصبحوا فيصبحوا على ما أسروا في أنفسهم نادمين ويقول الذين آمنوا أهؤلاء الذين أقسموا بالله جهد أيمانهم innahum lamakum habitat amaluhum fa asbahu khasirin subhanallahu alazim maksudnya dan kami turunkan kepadamu wahai Muhammad kitab al-Quran dengan membawa kebenaran untuk mengesahkan benarnya kitab-kitab suci yang telah diturunkan sebelumnya dan untuk memelihara serta mengawasinya. Maka jalankanlah hukum di antara mereka. Ia ni ahli kitab itu dengan apa yang telah diturunkan oleh Allah kepadamu. Dan janganlah engkau mengikut kehendak hawa nafsu mereka. Dengan menyeleweng dari apa yang telah datang kepadamu dari kebenaran. Bagi tiap-tiap umat yang ada di antara kamu. Kami jadikan yang ditetapkan suatu syariat dan jalan agama yang wajib diikuti oleh masing-masing. Dan kalau Allah menghendaki, saya ia menjadikan kamu satu umat yang bersatu dalam agama yang satu. Tetapi ia hendak menguji kamu dalam menjalankan apa yang telah disampaikan kepada kamu. Oleh itu, belum-belum boleh -belum kamu membuat kebaikan, beriman dan beramal soleh kepada Allah jualah tempat kembali kamu semuanya maka ia akan memberitahu kamu apa yang kamu berselisih padanya dan hendaklah engkau menjalankan hukum di antara mereka dengan apa yang telah diturunkan oleh Allah dan janganlah engkau menurut kehendak hawa nafsu mereka dan berjaga-jagalah supaya mereka tidak memesongkanmu dari sesuatu hukum yang telah diturunkan oleh Allah kepadamu Kemudian jika mereka berpaling enggan menerima hukum Allah itu, maka ketahuilah. Hanya senyap Allah mahu menyiksa mereka dengan sebab setengah dari dosa-dosa mereka. Dan sesungguhnya kebanyakan dari umat manusia itu adalah orang-orang yang fasik. Sesudah itu, patutkan mereka berkehendak lagi kepada hukum-hukum jahiliah. Padahal kepada orang-orang yang penuh keyakinan, tidak ada sesiapa yang boleh membuat hukum yang lebih baik daripada Allah. Wahai orang-orang yang beriman. Janganlah kamu mengambil orang-orang Yahudi dan Nasrani itu sebagai teman rapat. Kerana setengah mereka menjadi teman rapat kepada setengah ni yang lain. Dan sesiapa di antara kamu yang menjadikan mereka teman rapatnya, maka sesungguhnya ia adalah dari golongan mereka itu. Sesungguhnya Allah tidak akan memberikan petunjuk kepada kaum yang berlaku zalim. Dalam pada itu engkau lihat orang-orang munafik yang ada penyakit dalam hatinya segera berusaha mendampingi diri kepada mereka Yahudi dan Nasrani. Sambil berkata kami takut bahawa kami akan ditimpa bencana yang memaksa kami meminta pertolongan mereka. Mudah-mudahan Allah akan mendatangkan kemenangan kepada Rasulnya dan umat Islam. Atau mendatangkan sesuatu hukuman dari sisinya terhadap golongan yang munafik itu. Maka sebab itu mereka akan menyesal mengenai apa yang telah mereka sembunyikan dalam hatinya. Dan telahkah kaum munafik itu menjadikan orang-orang beriman berkata, adakah mereka ini orang-orang yang bersumpah dengan nama Allah? Dengan bersungguh-sungguh sumpahnya bahawa mereka benar-benar menyertai dan menolong kamu? Telah gugurlah aman-aman mereka. Lalu menjadilah mereka orang-orang yang rugi. Masih lagi kita berada dalam penafsiran suratul Ma'idah. Pada ayat yang ke-48 sehinggalah ayat yang ke-53. Surah yang ke-5 pada juzuk yang ke-6. Kalau sebelum ini kita telah menceritakan bagaimana sejarah kitab Taurat dan juga sejarah kitab Injil dan hukuman yang terkandung padanya serta peranan yang dimainkan oleh Taurat dan Injil serta penyelewengan-penyelewengan yang dilakukan oleh setiap kelompok dan golongan para pendeta yang tidak menjaga amanah Allah Ta'ala. Sedangkan Taurat dan Injil diturunkan dengan segala wahyu Allah bukan menjadi perlembagaan yang menjadi sandaran hukum oleh semua para Nabi yang diutuskan pada zaman itu. Dan juga para Rabbaniyin dan juga para Ahbab yang benar-benar menjaga kitab Allah tersebut sehingga berlaku penyelewengan. Maka Allah Ta'ala menyebut pula pada ayat yang berikutnya ialah tentang Al-Quran yang diturunkan. Dan cerita tentang Taurat, bagaimana permulaannya dan bagaimana kesudahannya. Dan cerita tentang Injil, bagaimana peranannya, fungsinya kepada umat manusia dan bagaimana penyelewengan yang dilakukan oleh mereka. Maka kali ini Allah Ta'ala menyebut tentang Al-Quranul al Karim dengan firmannya وَأَنزَلْنَا إِلَيْكَ الْكِتَابَ بِالْحَقُ Dan kami turunkan, kami wahyukan kepadamu wahai Muhammad. Al-Quran ini dengan sebenar. مُصَدِّقَلْ لِمَا بَيْنَ يَدَيْهِ مِنَ الْكِتَابِ yang membenarkan kitab-kitab dahulu yang diturunkan. وَمُحَيْمِنَنْ عَلَيْهِ dan sebagai penghukum muat tamat artinya menasahkan kitab-kitab terdahulu Al-Quran diturunkan bagi membenarkan kitab-kitab yang dahulu jadi kalau tidak kerana Al-Quran maka kita tidak mengetahui akan adanya Taurat, adanya Injil dan kita juga tidak akan tahu penyelewengan yang dilakukan maka turun Al-Quran kepada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam dengan sebenar yang membenarkan kitab-kitab dahulu yang diturunkan dan menjadi muhaiminan muhaiminan kata ulama ialah sebagai pemerhati sebagai penjaga kepada kitab-kitab yang terdahulu dan sebagai saksi kepada kitab yang sebenar yang diturunkan hukum sebenar yang diturunkan bukan sebagaimana yang diselewengkan dan bukan sebagaimana yang diamalkan oleh mereka. Fahkum bainahum bima anzalallah. Kerana itu wahai Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hendaklah kamu senantiasa menjadikan al-Quran ini perlembagaan sebagai peraturan dan undang-undang. Berhukumlah dengannya dengan apa yang telah diturunkan oleh Allah. Kalau sekiranya dahulu orang-orang Yahudi diperintahkan berhukum dengan Taurat lalu mereka gagal. Orang-orang Kristian -orang dia minta berhukum dengan kitab Injil lalu mereka gagal. Maka Allah Taala menyuruh dan memerintah Nabi sallallahu alaihi wasallam bagi melaksanakan undang-undang yang diwahyukan oleh Allah Taala. Dan Allah mengingatkan baginda sallallahu alaihi wasallam wala tattabi' ahwa'ahum jangan ikut hawa nafsu mereka kerana kitab-kitab terdahulu diseleweng sebab ikut hawa nafsu sama ada hawa nafsu di kalangan kerana mencari redha mencari kedudukan di sisi orang tertentu maka kamu wahai Muhammad sallallahu alaihi wasallam jangan ikut hawa nafsu mereka amma ja'aka mil haqq dengan meninggalkan kebenaran yang datang daripada Tuhan kamu berhubung dengan ayat ini Ibn Abbas meriwayatkan bahawa Ka'ab bin Usaid, yang ini orang-orang Yahudi. Yang bernama Ka'ab bin Usaid, Abdullah bin Surya, Syas bin Qis. Mereka berkata, kita jumpa Nabi Muhammad. Kita nak test agama dia. Lalu mereka datang jumpa baginda sallallahu alaihi wasallam. Lalu mereka berkata, wahai Muhammad, kamu mengetahui kami ialah pemimpin-pemimpin Yahudi. Kami ni pendeta, ulama Yahudi. Orang paling mulia orang yang menjadi ikon dan contoh kepada Yahudi-Yahudi yang di belakang kami. Wa anna in ittaba'naka ittaba'atna yahud. Kalau kami ikut kamu wahai Muhammad, maka Yahudi pun akan ikut kamu sebab kami ni orang berpengaruh. Kami ni bos-bos, ketua-ketua, ikon-ikon mereka. Ini in ittaba'naka kalau kami menjadi pengikut kamu wahai Muhammad, maka ittaba'na ittaba yahud maka yahudi akan ikut kami ittaba'atna yahud wa lam yukhalifuna dan mereka tak akan sanggah kami wa anna bainana wa bain qaumina khusuma baik sekarang wahai muhammad kami berbalah dengan satu kaum fa nuhakimuhum ilaika maka kami nak jadikan kamu sebagai hakim fataqdi lana alaihim kamu kena sokong kami kami ada musuh ni jadi kami akan nanti kamu sebagai hakim nanti kami cakap lah pokok yang gaduh dengan kami tapi dengan syarat kamu mesti menyembelahi kami wa nu'minu bika kalau kamu menyembelahi kami kami akan beriman dengan kamu sebagai tawaran supaya memenangkan Yahudi dalam perselisihan mereka dengan kaum lain fa abadzal maka nabi kata tidak bukan begitu cara mengikut wahyu Maka turun ayat ini. Wa anihkum bainahum bima anzalallah. Wa la tatabi ahwa'ahum. Wa ayah Muhammad berhukumlah dengan hukum Allah. Jangan kamu ikut hawa nafsu mereka. Tentu inilah sejarah bagaimana kita diselewengkan. Ketika mana ada seorang raja. Dia bertemu dengan para pendeta Kristian. Maka dia berkata, aku akan ikut agama Kristian dan aku akan bertanggungjawab menyebabkan Kristen dengan syarat. Beberapa hukum-hukum dalam agama Kristen itu dan kita Injil mesti dibuang. Maka antara dibuang ialah hukum bersunat. Berkhitan. Kita tahu khitan ini ialah syariat lama. Bermula daripada Nabi Allah Ibrahim lagi. Ikhtatana Ibrahim wa huwa samanu Ibrahim diperintahkan oleh Allah untuk berkhitan ketika mana usianya 80 tahun. Nabi Ibrahim AS yang pertama melakukan khitan sebagai satu syariat. Maka terus menjadi hukum kepada semua dalam Taurat, dalam Injil. Kepada agama Samawi. Lalu oleh kerana Raja Kristian ini takut nak bersunat. Maka dia kata aku boleh jadi penyebab Kristian dengan syarat buang hukum tadi. Lalu orang Kristian membuang hukum tersebut. Maka mana bila mana dibuang, raja ini membantu Kristian menyebabkan Kristian. Bukan membunuh pesaingnya. Ketika itu Islam belum muncul. Maksudnya Nabi Muhammad SAW belum diutuskan. Lalu bersaing dengan Yahudi. Bagaimana cara untuk membunuh Yahudi? Maka mana-mana lelaki yang bersunat dia tahu itu orang Yahudi. Maka mereka dibunuh mereka ditangkap. Demikian setiap agama sanggup berkompromi hukum hakam demi menyebabkan agama. Tapi bila datang Islam, tak ada. Islam tak akan berkompromi hukum hakam hanya kerana hendak memenuhi selera manusia. Hanya kerana hendak memenuhi selera sebahagian pihak. Walaupun ditawarkan untuk beriman. Jadi kalau datang raja-raja tertentu, boleh kami akan tolong sebabkan Islam dengan syarat gugurkan ayat jihad. Islam takkan gugurkan. Dengan syarat gugurkan tentang bak solat. Solat kami tak nak. Lima waktu. Jangan. Maka kami satu dunia akan terima Islam. Kau pun tak payah. Tak terima Islam pun kami tak risau. Sebab itu amanahnya Nabi SAW menjaga hukum. Dan demikian sifat ini dia peringatkan kepada umatnya. Untuk menjaga hukum. Dan demikian janji Allah untuk memelihara Al-Quran daripada diubah. Jadi kita dah tahu sebab apa Taurat D&G mudah diubah. Sebabkan mereka nak cari reda manusia, reda orang kaya, reda orang berkuasa untuk mereka berkompromi dalam banyak hukum hakat. Akhirnya, satu persatu hukum hilang. Termasuk hukum rejam. Termasuklah hukum potong tangan, hukum jenayah. Termasuklah hukum yang berkait dengan berkhitan yang saya sebutkan tadi. Maka ini sebab turun ayat. Kemudian Allah menyatakan, لِكُلِّنْ جَعَنَّ مِنْكُمْ syir'atan wa حَاجَةً setiap umat itu. Kami jadikan bagi mereka ada syariatnya dan ada jalannya dalam memahami agama, dalam melaksanakan agama. Dan ini menunjukkan bahawa setiap umat ada wahyu yang diturunkan bagi mengajar kepada mereka hukum hakam yang sesuai pada zaman mereka. Sebagaimana bila datang zaman kita, ia ni ketika mana diturunkan Al-Quran. Maka hukum hakamnya bersesuaian dengan umat waktu itu sehingga hari kiamat. Kerana itu Allah menyatakan bahawa likullin ja'anna setiap umat itu. Ja'anna minkum syiratan wa min haja adi syariahnya maka ada jalannya. Walau Allah kalau Allah kehendaki la ja'alakum ummatan wahidah Allah boleh jadikan kita umat yang satu syariat sama. Syariah semenjak zaman Nabi Adam sampai sekarang sama. Boleh je Allah buat. Kita tahu syariat Nabi Adam boleh berkahwin berkahwin adik-beradik tapi berlainan perut. Yang ni berlainan kembar. Boleh. Syariat Nabi-Nabi terdahulu tentang hukum akan berkahwin. Ada yang perkahwinan tanpa ada batasan bilangan. Sebagaimana syariat Nabi Allah Musa AS. Sehingga Nabi Daud berkahwin sehingga 100 orang. Demikian Nabi Allah Sulaiman. Dia ya, boleh kami jadikan satu syariat. Tetapi setiap syariat sesuai dengan zaman dia. Ketika mana syariat perkahwinan sebagai contoh yang berlaku pada zaman Nabi Adam, kan itu sahaja manusia yang cuma berpunca daripada hawa, tak ada yang lain. Maka sebab itu syariat perkahwinan adik-beradik. Pada zaman Nabi Musa, ramai orang lelaki dibunuh kerana ketakutan Fir'aun. Bimbang kuasanya akan jatuh, maka dibunuh anak lelaki. Maka perempuan ramai. Maka syariat Nabi Musa boleh berkahwin ramai. Demi menjaga hak wanita. Bila syariat zaman Nabi Isa banyak berlaku peperangan. Pada zaman syariat Nabi Isa AS tidak dibenarkan berkahwin ramai. Kenapa jumlah lelaki dan perempuan hampir seimbang. Maka datang syariat kita. Maka dibenarkan berkahwin empat. Tidak boleh lebih pada tu. Maka setiap zaman ada syariat yang bersesuaian. Syariat dulu harta pusaka harta ghanimah tidak boleh diambil. Di, dihimpungkan kemudian dibakar oleh api. Sebagaimana zaman Nabi Allah Yusha bin Nun AS ketika menang memasuki ke makdis, maka harta kelompok Kananiyun yang tinggal di Palestin dihimpungkan di satu tempat. Tiba-tiba api yang patut membakarnya tak turun. Maka Nabi Yusha mengetahui ada seorang pengkhianat. Maka dibayar bagi setiap kabilah. Tangan ketua kabilah yang melekat, maka dipanggil kabilah tadi untuk berbayang seorang, seorang, seorang demi seorang. Mana yang melekat, maka itulah orangnya. Maka beberapa orang melekat tangan dengan Nabi Yusha bin Nur. Maka Yusha bin Nur mengingatkan mereka tentang harta yang mereka curi, harta rampasan perang. Lalu dipulangkan, akhirnya api pun turun membakarnya. Kenapa dahulu Ghanimah diharamkan? Sebab umat dahulu terlalu cintakan harta. Terlalu sayang pada harta. Sehingga harta lebih utama. Maka Allah Ta'ala nak buang kecintaan tadi. Kerana umat dulu bila mereka menang, senang je Allah beri pertolongan. Senang. Mereka cuma buat je maka jalan. Ia berbeza dengan umat Islam. Allah Ta'ala tak beri kemenangan mudah pada umat Islam. Mereka berperang dengan sungguh-sungguh. Orang Yahudi mereka perang, part time je boleh menang. Kerana Allah beri pertolongan, kerana sifat mengada-ngada mereka. Tetapi orang beriman, mereka bersungguh-sungguh berjuang sehingga boleh kemenangan, maka dihalalkan bagi mereka ghanimah. Dan kaya dalam hati mereka tak ada cinta pada harta. Mereka nak syahid lebih pada segala-galanya. Tapi bila menang, maka ambillah ghanimah. Tetapi bila mana mereka masuk perang, yang mereka fikirkan ialah mati syahid. Orang Yahudi bila masuk perang yang mereka fikir hidup. Orang Islam bila masuk perang mereka fikir mati. Yang ni mereka cintakan mati. Sebab tu seorang panglima tentera Islam bertemu dengan panglima Rostam lalu berkata kami membawa umat yang cintakan mati sebagaimana kamu cintakan hidup. Yang nak perang dengan kamu ini ialah satu umat yang cintakan kematian sebagaimana kamu cinta hidup. Aku paling merostam mengetahui dia akan kalah. Kadimu membawa tentera yang cintakan mati. Tapi bukan tentera yang bunuh diri bukan. Yang bila mana mereka berperang mereka tak takut mati. Berperang sungguh-sungguh. Akhirnya Kaisme wang Uma Isa dan ini syariat. Maka Allah menyatakan, boleh je kami jadikan kamu satu agama, satu syariat. Tetapi ada hikmahnya. Liabluwakum fi ma Allah nak uji kamu. Sebab Allah Ta'ala dah jadikan dunia ini tempat ujian. Manakala akhirat tempat balasan. Di sini semua orang akan diuji. Bahkan Allah menjadikan fitrah kehidupan kita. Tak ada seorang pun yang hidup tanpa diuji. Semua kita diuji. Nak pilih wakil sekolah pun kena uji dulu. Wakil sekolah main bola. Uji. Ada saringan. Mana ada orang terus pilih macam tu je. Nak pilih pemimpin pun kena uji daripada peringkat cawangan masuk bahagian masuk negeri barulah boleh bertanding tahun depan kena pecah pula dia uji kan dunia ini memang sunatullahnya ialah ujian kenapa perlu ujian-ujian ini untuk membuktikan siapa yang benar-benar beriman kalau tidak semua orang duk ngaku beriman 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 ujian tak ada kalau tidak dunia ini tidak boleh ditakbir tanpa ada ujian semua jadi CEO semua Kenapa CEO? Tak perlu diuji. Ni CEO, ni CEO. Siapa nak duduk bawah ni? Tak ada orang nak bawah. Semua jadi doktor. Tak ada seorang pun nak jadi pesakit. Sebab apa? Tak ada ujian. Nak jadi doktor tak ada ujian. Masuk je doktor. Cuma beli stetoskop sendiri, pakai yang sendiri. Okey masuk. Apakah benda tu berfaedah pada manusia? Tak ada. Maka ada ujian yang cemerlang, yang bersungguh, yang minat, jadi doktor. Yang cemerlang, yang sungguh, yang minat, jadi peniaga. Dan setiap orang kena ada passion dia ada, semangat dia, kesabaran dia, courage dia, keberanian dia, akhirnya dia pun berjaya. Kalau sekiranya hal duniawi kita nampak, ia perlu diuji untuk berada pada tempat-tempatnya, apatah lagi hal akhirat. Semua duduk mengaku sayang Nabi, tapi bila datang ujian, bersepoh jatuh. Semua mendakwa cinta Allah, bila datang ujian, nampak noh minta orang manusia. Maka Allah tidak mahu manusia ini hipokrit dalam kehidupan dunia. Kerana itu orang-orang yang hipokrit dan munafik akan zuhi munafik mereka. Tak boleh tunggu akhirat di dunia. Supaya mereka tidak menjadi judi dalam daging kepada mana-mana kelompok dan kumpulan. Untuk dia ketahui stand mereka kat mana. Maka ini hikmah. Dan banyak hikmah yang lain. Kerana itu kata Allah. Fastabikul khairat. belum belum kamu buat baik. belum buat baik. Atas sebab ujian itulah kalau benar kamu orang yang terpilih, kamu ada sifat berlomba buat baik. bukan bukankah kita kalau peraduan ke apa, semua orang macam berlomba nak dapat tempat tersebut. Semua orang nak cepat. Kalau kita kata esok, kita akan bagi hadiah rumah percuma untuk sepuluh ribu pertama ataupun 1,000 pertama yang datang. Agak-agak tuan-tuan penuh tak padang bola tu. Hoi oh, penuh pejabat. Dulu dia baru umum nak bagi borang rumah kos rendah. Penuh tak jalan lagi. Baru, baru nak bagi borang bukan rumah lagi. Lihat ya, manusia berlomba untuk dapat dunia. Masakan mereka tidak mahu berlomba untuk dapat akhirat? Yang jauh lebih hebat dan kekal. Allah suka kita meletak sesuatu dengan nilainya berdasarkan apa yang Allah letakkan. Allah tak suka tuan-tuan bila mana kita letak nilai benda yang Allah tak meletakkan nilai. Kita kalau dunia ni beratur kalau hal dunia. Ni ada kasut Nike baru nak keluar. Dia dah beratur ni 2 pagi. Ini limited edition harga RM1050. Beratur peminat Nike. Beratur. Saat so, tak boleh ke beratur? Kita tak kata tak boleh kita nak cerita semangat dia. Beratur. Lepas tu bertumbuk pula. Repot poli pula, potong kiu pula. Kita cuma nak kasut, letak kat kaki, pijak tak lembu. Begitu kesungguhan. Tuan-tuan, kalau -tuan, kita tak nak beratur, belum untuk buat akhirat. Eh, kadang-kadang kita jumpa juga orang berlomba masa saya ingat zaman dulu. Tak dulu sangatlah. Bila kita ke Mekah atau ke Madinah. Khususnya Madinah lah. Madinah ni, pukul 3 pagi, 4 pagi baru dibuka pintu masjid. Sekarang ni macam dibuka. 24 jam. Dulu 3 4 pagi baru buka, buka ni. Maka tak boleh masuk rawdah lagi. Saya ingat zaman saya pergi Mekah dulu. Ini eh, tunggu kat pintu. Pukul 3 pagi dia buka, dia punya lari. Bayangkan eh, pada hujung pintu nak pergi ke rawdah tu jauh juga. Ada kat 200 meter bang kali. Tapi dia pecu. Ingat kalau timing tu kalau Hussein Bol. Oh dia lari. Yang tua-tua berlari. Tua berlari. Muda berlari. Bagus tak? Satu sudut kita lihat ada jiwa perlombaan yang hebat. Tapi jiwa perlombaan itu lebih bersifat suasana. Bukan kesedaran. Ramai orang kita tuan-tuan. Mereka ni ada jiwa berlomba dalam agama. Tetapi lebih pada suasana. Bukan kerana kesedaran. Kita nak kesedaran. Kalau tak ada orang buat pun kita berlomba. Kalau tak ada orang buat pun kita berlomba. Dia macam contoh tuan-tuan kita bawa kereta lah. Misalnya kita buat kereta. Ada orang, bila orang cocok belakang, baru ditekang laju. Ha, ini baru lomba. Ada orang tak ada cocok pun memang dia buat laju. Start dia, start kereta dia memang tekan rapat sampai ke tempat dia nak pergi. Memang dia jenis orang lomba macam tu. Ada orang bila orang potong ke, ha, baru dia marah. Oh dia marah, dia next eh. Dia potong masuk gear tujuh. Oh Itu ada jenis macam tu. Lomba juga dia. Tapi bila ada orang yang pro. Ada orang tak, dia bukan belum orang perobot. Dia memang macam tu. Dia dah target ni dari Johor. Nak balik tengah ni 4 jam. 4 jam mesti nampak dia pun cuk je. Gambaran. Ha, Tuan-tuan buat macam tu. Kan tak sampai kan? Sampai ke kubur. Gambaran macam mana jiwa orang berlomba. Kalaupun dia seorang, dia berlomba untuk mengawal. Kalau Kalaupun dia seorang, dia berlomba untuk buat taat pada Allah. Kalaupun tak ada orang bersama ni, dia ada sifat berlomba sebab tu ditarget bulan ni nak habis satu kut juzuk. Bulan ni nak habis uh, 30 juzuk Quran. Jadi sebab perlomba. Bulan ni nak baca hadis uh, 1000 hadis. Bulan ni nak khatang kitab ni. Dia ada jiwa perlumbang tadi. Maksudnya dia ada target, dia ada matlamat. Maka dalam agama tuan-tuan, kita kena ada target dan ada matlamat. Ilaallahi <muluh> marjiukum. Sebab apa kita kena berlomba? Sebab kita akan kembali kepada Allah fayuna bikum bima kuntum fihi takhtalifun maka Allah akan menghukum dengan apa yang berlaku dalam kehidupan kita. Wa ima kita berbala, wa ima kita berselisih tentang siapa yang benar, siapa yang betul, siapa yang baik, siapa yang lebih ikhlas. Siapa yang darjat yang paling tinggi, semua perselisihan itu diselesaikan akhirat kelak. Sebab itu kat dunia ni jangan dakwa-dakwilah saya baik pada kamu, saya bagus pada kamu. Berlemua je buat baik. Allah yang akan menghukum meletakkan kita di mana. Wa anihkum bainahum bima anzalallah. Kerana itu wahai Muhammad berhukumlah sesama mereka dengan apa yang Allah Taala turunkan. Wala tattabi' ahwa'ahum. Jangan kamu ikut hawa nafsu mereka. Wahdharhum. Hati-hati dengan mereka. An yaftinuka an ba'di anzalallahu ilaik. Kerana mereka akan cuba menguji kamu dengan sebahagian yang Allah turunkan pada kamu. Yang saya sebut tadi adalah Yahudi datang Lalu saja nak uji Nabi Wahai Muhammad Kami boleh ikut kamu Dan kali kalau kami ikut kamu Yahudi semua ikut kami Dan ikut kamu Dengan syarat Kamu menyebelahi kami Tuan-tuan kita tengok Orang Islam yang Tidak membaca wahyu ini Seringkali ditipu oleh orang kafir Dengan syarat ini Bahkan pemimpin-pemimpin Islam Ditipu dengan syarat ini Tak apa ikut kami Kami akan tolong kamu Kami akan itu Kami akan ini Akhirnya boleh sampai masa Tak tolong pun bila sampai masa mereka tak buat macam mereka kata. Sebab bagi mereka menipu pada orang Islam, menipu pada orang lain bukan satu jenayah. Orang Islam saya berpegang, menipu itu dosa besar. Menipu dan khianat itu boleh bawa pada azab Allah SWT. Bagi orang kafir tak ada sebab mereka cuma hidup di dunia. Apa pun cara menghalalkan, dihalalkan demi mencapai matlamat. Bagi mereka, al-ghaya, segala matlamat tubarriruha kullal masail ataupun wasail dibenarkan apa pun cara kita alghaya la tubarriru wasila la tubarriru wasail matlamat tidak boleh menghalalkan cara sekalipun kita nak suruh orang tu masuk Islam tak boleh kita nak buang hukum hakam tu saya boleh masuk Islam dengan syarat tak wajib pakai tudung eh tak boleh ha, kalau macam tu saya tak nak masuk terserah saya boleh masuk Islam tapi dengan syarat saya nak berzina. Tak boleh. Islam mengharamkan zina. Ah ha, saya tak nak masuk. Terserah. Kami boleh masuk Islam dengan syarat jangan diharamkan riba. Sistem ekonomi riba kamu sokong. Kami akan masuk Islam. Kita kata tak boleh. Ini hukum Allah bukan hukum kita. Sebab itu kata Allah Taala kepada Nabi SAW, hati-hati dengan orang kafir yang cuba memperdayakan kamu untuk urusan agama kamu kononnya mereka nak jadi ikut kamu mereka nak itu naik dengan syarat kamu gugurkan hak agama. Pertanyaan dengan sekali-kali begitu. Dan perkara yang sama juga kita kena hati-hati dengan tipu daya syaitan. Syaitan kata tak apalah. Kita kan buat maksiat sikit je, buat baik kan banyak, jangan terpedaya. Sebarang bentuk perdayaan agama sama ada Yahudi, Kristian, Setan khususnya, maka jangan kita terpedaya. Jangan Fa tawallau kalau mereka berpaling wahai Muhammad. Tak apalah tak nak ikut. Fa alam ketahuilah. Annama yuridullah an yusibahum biba'di zunubihim. Kesalahan dan dosa itu akan menimpa mereka. Mereka mengkhianati orang. Mereka menzalim orang. Dan nak kamu Muhammad menyokong mereka dengan syarat. Mereka akan ikut kamu. Jangan wahai Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Apa yang mereka buat jahat. Akan menimpa mereka musibah-musibahnya. Wa inna kathiran minan nasi fasikun. Ramai orang fasik. Apa yang dimaksudkan ramai orang fasik? Ramai orang tuan-tuan. Hello macam-macam tidak mau ikut hukum agama. Tidak mau ikut hukum agama. Macam-macam hello. Kononnya nanti ekonomi Merosoklah lah. Kononnya nanti orang kapi akan menguasai kita. Kononnya nanti jadi begitu, begini. Kebanyakan mereka fasik dengan dakwaan mereka. Apa hukum jahiliyah tiabun? Apakah mereka ingin mencari hukum jahiliyah? Apa maksud hukum jahiliyah? Selain daripada hukum Allah namun jahiliyah. Atas segala hukum yang berlawanan dengan hukum Allah yang sedia ada maka jahiliyah. Contoh, kalau kita sebut zina itu sebab dia pun tukar zina denda RM4,000 Maka ni jahiliah Sebab itu umat Islam hidup pada zaman hukum jahiliah Kita bukan hidup pada zaman jahiliah Zaman jahiliah sudah pun berakhir dengan kebangkitan Nabi Muhammad SAW. Tapi kita hidup pada zaman hukum jahiliah. Di mana hukum-hukum jahiliah diutamakan daripada hukum Islam. Akhirnya kita lihat jenayah tak berhenti. Ketakutan tidak berkurangan jauh sekali untuk dihilangkan. Penyelewengan dan sebarang berbagai bentuk korupsi yang bersungguh-sungguh berjuang untuk kita menyokong mereka bagi menghapuskan korupsi. Akhirnya mereka bila naik, mereka pula korupsi. Mereka hanya menggunakan dalih itu dan dalih itu untuk mereka naik. Bukan untuk menghentikan maksiat. Tentang tak ada orang boleh menghentikan kemungkaran mereka dengan hukum Allah. Kadang-kadang kita dengar ada orang kita nak menumbangkan kerajaan yang zalim. Sekian-sekian. Bila dia naik dia zalim sama juga. Kita nak naikkan kerajaan demokrasi, Bila naik dia pun sama, autokrasi juga. Mereka hanya menggunakan slogan untuk menang dan mendapat kepimpinan. Tapi realiti mereka tak buat lebih baik daripada orang yang mereka jatuhkan. Bukan lebih teruk dan lebih buruk. Ini kerana dasar sama. Sebab itu Allah menyuruh kita kembali kepada hukum Allah. Kalaulah tuan-tuan kita lantik yang baru dan baru, benda sama sebab acuan tu sama. Akhir naik yang ni pula, yang ni pula rasuah yang ni pula akan menangguh air keruh. Laik naik yang ni, yang ni pula jadi orang tu orang ni. Jadi kita tak nampak. Sebenarnya yang berubah cuma nama-nama orang. Tapi perangai sama. Karakter sama. Sebab itu Allah menyebut, apakah kamu terus menerus ingin menjadikan hukum jahiliah sebagai hukum? Sedangkan hukum Allah itu sebaik-baik hukum bagi kaum yang meyakini. Baik, kita bina keyakinan begini tuan-tuan sekalian. Kita sudah melihat penggiliran kuasa dan yang saya katakan penggilaan kuasa tidak akan mengubah masyarakat. Sebab mana acuan hukumnya masih lagi bukan hukum Allah. Maka giliran kuasa tetap memberikan impak yang sama. Lalu orang bawah tetap nampak, kami nampak sama. Tak ada beza. Maka ini berlaku di mana-mana negara. Contohnya di Jepun. Mereka jatuhkan satu Perdana Menteri. Sehingga penuh sebulan empat Perdana Menteri. Tapi kadang sama. Jepun macam tu. Jadi ikan koi macam tu lah bila mereka jatuhkan magret Teacher, Teacher di England, naik menteri tu, naik menteri, sama England macam tu. Tak ada beza. Di Afrika mereka bunuh pemimpin tu, bunuh pemimpin ni, benda sama. Tetap autokrasi. Tetap orang yang menentang mereka dibunuh di penjara, ditangkap. Lalu kita melihat satu drama yang sama. Pelakon berbeza. Dramanya semua batu belah, batu bertangkuk semua. Artinya, dia ni makan orang Melaka. Kenapa acuan sama? Sebab itu Allah berkata di sini, apakah mereka tidak mau hukum Allah? Kenapa mereka nak pertangkan hukum jahiliah? Siapa yang lebih baik hukumannya daripada hukum Allah bagi kaum yang meyakini? Tetapi ini pertanyaan Allah pada kita. Bukan pertanyaan untuk beri jawapan. Tetapi pertanyaan yang sudah dibuktikan kegagalan hukum lain. Allah bukan nak suruh jawab. Tetapi tak semua tanya tu sebab untuk dijawab. Tapi tanya itu sebagai satu bentuk mengingkari perbuatan kita. Kita dah lihat saya katakan, walau bagaimanapun orang tu memerintah, lagi mana tidak menggunakan hukum Allah, kita tak akan nampak apa beda ni. Kita nampak perkara yang sama, perkara yang serupa. Kita akan melihat tetap manusia tidak akan dibela. Tetap orang-orang tertentu terus mendapat keistimewaan-keistimewaan yang menyalahi hukum. Ya, walaupun kadang-kadang kita tengok lebih baik. Lebih baik, lebih baik. Tuan-tuan, kita manusia. Kita bukan sekadar nak lebih baik. Kita nak sempurna. Setakat daripada D jadi C. Oh, ni kan lebih baik pada D. Betul. Kita tak kata tak betul. Kita kata C ni lebih baik pada D. Naik B. B lebih baik. Tapi bukankah kita semua nak A belaka? A tu pada acuan Allah SWT. tuan lah. Sebab itu Allah sebut dalam ayat yang lain, sibrat Allah. Wa man ahsanu min Allahi sibrah. Wa nahnu lahu abidun. Inilah dia acuan Allah. Apakah ada yang lebih baik daripada acuan Allah? Dan sebenarnya kami lah orang yang sentiasa tunduk kepada Allah. Kan itu tuan-tuan sekalian kita perlu melihat kegagalan-kegagalan kegagalan dunia dalam menguruskannya kerana mereka masih berada pada acuan jahiliah sehingga kita kembali pada acuan Islam maka barulah insya Allah kita akan melihat benda-benda yang makin baik benda-benda yang Allah Ta'ala sebut dalam ayat-ayat berikutnya Nasr al-Nur Nasr al-Hajj dan lain-lain surah tentang bagaimana Allah hilangkan ketakutan Allah hilangkan kebimbangan sebab so, Allah sebut dalam surah Sabab, baldatun tayyibatun warabbun ghafur negeri yang baik dan Allah yang maha pengampun Wallahu Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh